Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Ruth untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan belajar tajuk Masa dan Waktu. Standard pembelajaran yang kita akan belajar pada hari ini ialah menukar unit masa, melibatkan pecahan juga, tapi kita akan sambung tahun ke bulan, dekad ke tahun, abad ke dekad dan juga abad ke tahun. Kita lihat soalan menukarkan tahun ke bulan. Apabila melibatkan penukaran tahun ke bulan, murid tahu tak melibatkan rumus apa? Ya, kita akan melibatkan rumus 1 tahun sama dengan 12 bulan. Dan kita nampak tips kat sini, tahun nak tukar ke bulan mesti darab dengan 12. Jadi di sini kita perlu darab dengan 12. Okey, cikgu akan buat jalan kira kat bawah. 2/3 darab dengan 12. Okey, murid boleh gunakan cara iaitu darabkan pengangka dengan pengangka. Lepas tu baru nak bahagi dengan penyebut. Ataupun murid boleh gunakan sistem potong yang cikgu bagi tahu, iaitu kita perlu potong sepasang pengangka dengan penyebut. Carikan satu pasang pengangka dan penyebut sama-sama boleh bahagi dengan sifir yang sama. Okey, kalau kita nampak di sini 3 dengan 12 sama-sama boleh bahagi dengan sifir 3, iaitu 3 bahagi dengan 3 1, 12 bahagi 3 adalah sama dengan 4. Kemudian kita nampak di sini bawahnya dah jadi 1. Satunya maksud dia tak ada nilai. Okey, tak ada nilai. Jadi terus murid ambil 2 darab dengan 4. 2 darab dengan 4, jawapannya adalah 8. Jadi sebenarnya senang kalau kita boleh dapat buat dalam sistem potong. Untuk soalan ini 2/3 tahun sama dengan 8 bulan. Seterusnya kita akan lihat di sini menukarkan dekad kepada tahun. Okey, dekad kepada tahun. Mengikut rumus kat sini, kita nampak dekad ke tahun adalah 1 dekad sama dengan 10 tahun. Dan kita lihat tips di bawah, dekad tukar ke tahun kena darab dengan 10. Maksudnya dekad nak tukar ke tahun kena darab 10. Jadi cikgu tulis kat sini sama dengan 2/4/5 darab dengan 10. Kita nampak di sini ini adalah nombor bercampur. Jadi cikgu tulis kat sini kita perlu tukar kepada pecahan tak wajar. Untuk menukar pecahan tak wajar, murid kena darab bawah tambah atas, iaitu 2 darab dengan 5, 10 tambah dengan 4. 10 tambah 4 adalah 14/5. Penyebut mesti kena sama. Jadi cikgu tulis kat sini sama dengan 14/5 darab dengan 10. Jadi murid tahu tak yang mana satu nombor kita boleh gunakan sistem potong? Ya, 5 dengan 10 sebab masing-masing boleh dibahagikan dengan sifir 5. 5 bahagi 5 adalah 1. 10 bahagi 5 adalah 2. Jadi di sini tinggal 14 darab dengan 2. 1 ini tak ada nilai. Jadi 14 darab dengan 2. 2 darab 4, 8. 1 darab dengan 2, 2. Jadi jawapan sama dengan 28 tahun. 2/4/5 dekad adalah sama dengan 28 tahun. Kemudian kita akan lihat soalan abad ke dekad. Sama juga bila abad nak tukar ke dekad, ia mesti melibatkan rumus abad dengan dekad. Kita nampak di sini rumus abad dengan dekad adalah sama dengan 1 abad sama dengan 10 dekad. Dan kita lihat tips kat bawah ni, abad nak tukar dekad mesti darab dengan 10. Jadi murid kena darab dengan 10. Sama dengan 8 1/5
darab dengan 10. Jadi di sini nombor bercampur akan tukar kepada pecahan tak wajar, iaitu sama dengan darab tambah. 8 darab dengan 5 adalah sama dengan 40, tambah 1 adalah sama dengan 41, iaitu 41/5. Dan murid tulis di dalam 41/5 darab dengan 10. Okey, kita akan gunakan sistem potong, iaitu 5 dengan 10. Bahagi dengan sifir berapa? Ya, bahagi dengan sifir 5. 5 bahagi 5, 1. 10 bahagi dengan 5 adalah 2. Kemudian kita akan ambil 41 darab dengan 2. Bahagi dengan 1 ni tak ada nilai. Di 41 darab dengan 2. 1 darab 2, 2. 4 darab 2, 8. Jawapannya sama dengan 82 dekad. 8 1/5 abad sama dengan 82 dekad. Yang terakhir, kita akan melibatkan penukaran abad ke tahun. Okey, kalau abad ke tahun, kita akan gunakan rumus abad dengan tahun, iaitu 1 abad sama dengan 100 tahun. Kalau ikut yang tips di bawah, abad tukar ke tahun mesti kena darab 100. Jadi kita perlu darab dengan 100 di sini, iaitu 71/4 darab dengan 100. Yang ini adalah nombor bercampur. Jadi kita perlu tukar ke dalam pecahan tak wajar, iaitu darab tambah. 7 darab dengan 4 adalah sama dengan 28. Tambah dengan 1 iaitu 29. Di 29/4. Murid tulis di dalam sini 29/4 darab dengan 100. Kalau murid boleh menggunakan sistem potong, murid akan potong 4 dengan 100. Kalau tak boleh, murid darab terus sahaja. 29 darab dengan 100 bahagi dengan 4. Tapi cikgu lebih cadang untuk menggunakan sistem potong, sebab sistem potong ini akan mengecilkan nilai nombor. Okey, 100 dengan 4, sifir apa yang boleh bahagi? Ya, kita akan cuba dengan sifir 4. 4 bahagi dengan 4, 1. 100 bahagi dengan 4. Kalau murid tak boleh, murid boleh buat jalan kira kat luar. 100 bahagi dengan 4. Okey, kita akan masuk kat sini. 4 darab 2 adalah 8. Dan kita tolak, pinjam sebelah. Dan ini akan jadi 10 tolak 8 adalah 2. Kemudian murid turunkan kosong kat sini. Ini akan menjadi 20. Jadi 4 darab dengan 5 adalah 20. Okey, sifar. Jadi kita dah dapat jawapannya adalah sama dengan 25. Kemudian murid kena ambil nombor yang ada lagi, iaitu 29 darab dengan 25. Bahagi tak payah sebab bahagi dengan 1 tak ada nilai. Jadi murid akan buat kat sini 29 darab dengan 25. Kalau murid tak boleh darab dalam bentuk lazim macam ni, kita akan buat dalam kotak serong. Okey, cikgu akan tunjuk kotak serong kat sini. Iaitu 29 darab dengan 25. 9 darab 2 adalah 18. 2 darab 2 adalah 4. Jadi kita tulis sifar 4. 9 darab dengan 5, 45. 2 darab dengan 5 adalah 10. Kemudian murid akan tambah mengikut jalur. Jalur pertama adalah 5. Jalur yang kedua, 8 tambah 4 tambah sifar adalah 12. Naik 1. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 4, 6. 6 tambah 1, 7. Dan yang atas adalah sifar. Apabila kita dah dapat jawapan ini, kita akan tulis kat sini, iaitu sama dengan 725 tahun.
Okey, soalan ini 7 1/4 abad sama dengan 725 tahun. Sampai sini cikgu harap murid boleh faham penerangan cikgu. Kalau murid tidak faham, murid akan ulang untuk tonton balik. Okey, kita akan jumpa lagi dalam video tutorial akan datang. Bye.